banyak saham-saham Alibaba. Itu yang paling penting. Okay. Lepas tu, page kedua, ini ialah Messi. Messi ni ialah orang front line. Dia ialah striker. Striker dia selalu dekat front line. Dekat depan-depan. So, dia nama dia pun panggil Messi. Dia yang buatkan market expansion dekat ASEAN. So, dia akan pun juga datang ke Jakarta tak lama lagi dengan saya sekali. Okay. Yang ketiga tu ialah kita panggil Taming. Dia ada dah bos ketiga. Dia dekat China. Dia tinggal sana Hangzhou untuk hubungkan semua pekilang-pekilang. Manufacture, kawan-kawan dia. So kita boleh dapatkan harga murah daripada China. Tapi tak apa, kalau Indonesia ada produk-produk Indonesia, kita pun sangat welcome. Mengadu-adukan. Kalau boleh bawa masuk produk-produk daripada Indonesia. Okay, yang page keempat. Ini adalah gambar kita punya pengasas JE dekat Venture Capitalist Conference Meeting. Semua orang-orang ni duduk dekat sofa adalah penerima capital daripada Venture Capital. Ke pelabur-pelabur, labur dalam Fingo, labur dalam dia punya lain-lain punya syarikat-syarikat, kantor-kantor dekat China. So ini adalah bukti kita sudah terima fund daripada Venture Capitalist. Yang lagi, ini ialah sumber dana Fingo. Kita sudah terima dua kali modal daripada pelabur-pelabur China. Pertama kali kita sudah terima 12.5 juta USD. Tahun lepas kita sudah pakai gunakan untuk expand Malaysia dan juga Singapore, lain-lain tempat. Tahun ni kita sudah terima kali kedua dana daripada pelabur-pelabur China juga lebih kurang 4 kali daripada pertama. Dia lebih kurang 50 lebih juta USD. Sekarang gunakan wang ni untuk membuka Thailand dengan Indonesia. So, papa-papa sekian jangan takut. Kita wang untuk buka Indonesia punya market kita sudah ada. Kita tak risaukan wang. Ya? Yeah? Okay? Jangan takut. Kita withdrawal tepat hari Jumaat, hari Kamis dengan Jumaat kita akan bagi. Kamis masuk ya? Minggu. Mesti masuk bank. Iya. Yeah. Okay. Yang ini kita nak bagi tahu apa itu social e-dagang. Actually social e-dagang kamu bapa-bapa sudah tahu. Saya tak payah lagi panjang lebar. E-commerce, e-dagang sosial ni menggunakan social media, cara social media untuk berhubungkan semua-semua ahli-ahli atau pengguna-pengguna di dalam platform e-dagang. So, cara one of cara. Cara yang berkesan dan juga kos yang rendah. Lagi satu. Next. So, ini adalah pembandingan di antara e-dagang convention, traditional dan e-dagang modern social. So ini gambar untuk bapa-bapa bagi satu perbandingan di antara yang lama dengan yang baru. Sebab barunya kos yang rendah. Tapi generikan itu database yang berkesan. So kita gunakan kos yang rendah sekali. So yang lagi satu, next page. Azzi. Okay, yang ini kita nak tunjukkan dudukan Fingo di Malaysia. Nanti kadang-kala bapa boleh tukar kepada Fingo Indonesia dekat Indonesia Google Play. Sekarang Fingo dekat Malaysia dia position nombor 2 ataupun nombor 3 dekat Malaysia tiap-tiap minggu. Oh. Itu download. Berapa ramai siapa download Fingo? Kita nombor 2 atau nombor 3 di Malaysia. Nombor 1 ialah Shopee, nombor 2 Lazada, Fingo nombor 3. So kita baru saja 1 tahun lebih. Sekarang kita ada lebih kurang seluruh Fingo ada lebih kurang 1.9 juta pengguna-pengguna.
Dia sudah nak capai 2 juta. Ini termasuk Indonesia. Ya, sudah masuk Indonesia lebih kurang 2 juta sudah. Okay, lepas tu ini page kita nak show you macam mana nak daftar sebagai shopper secara percuma. Shopper. Okay. Next page. So yang ini kita ada diagram untuk bapa-bapa sekian untuk share dengan shopper sekali. Shopper ni daftar percuma. Muat turun aplikasi percuma. Tetapi mereka nak dapat cashback mesti sell upgrade. Naik taraf sendiri kepada preferred shopper dengan membeli pilihan produk set daripada RM700,000 dan ke atas. Nanti kita akan tetapkan harga dekat Indonesia bila Fingo Indonesia sudah sell out. Tapi sekarang, masa sekarang kita guna ringgit ikut Malaysia preferred product set. Okay, so ini sementara. So yang ini gambar untuk kamu tengok nanti hafal, kalau tak berapa faham, minggu depan kita boleh bincang. Tak apa, bapak-bapak. Ini untuk kamu tengok pada minggu, hari minggu ini. So, next page. Okay, sir. Next page is affiliate. Affiliate ni, ada affiliate marketer, ada affiliate trainer. So, tanggungjawab dan maaf-maaf dia sebagai affiliate. So, yang ni pun sama diagram tu. Bapak-bapak sekian, kalau nak bagi tahu taklimat, jangan campur aduk dengan shopper, prefer shopper dengan affiliate. Dua program tak sama, berlainan. Shopper ialah shopper, affiliate ialah affiliate. Dia bukan bertingkat-tingkat macam jualan langsung, bukan macam direct selling, bukan ATAMPS tempat SS, bukan. Sebab shopper tu dia PS yang bawah masuk. AM hanya bertanggungjawab berlatih mereka, training mereka. Kita bagi training fees. So dua program yang tak sama. Tak semestinya satu PS have to become affiliate. Bukan, dia boleh cari PS selama-lamanya kalau boleh. Yeah. Okay, next page. Waduh, anjing nak join kita ke? Ni anjing siapa ni? Anjing siapa? Anjing Mr. Lee. Ni anjing siapa? Yang punya anjingnya di salam dulu aja, di mute. Iya, di salam dulu aja, salam. Dia terlalu gembira, dia nak masuk. Salam dulu aja. Okay, yang saya continue. Yang ni gambar, maaf sebab gambar ni ialah tahun lepas. Ramai-ramai internet reseller dekat Facebook, dekat live, yang mereka tolong banerkan Fingo Malaysians. Tapi sama Malaysian China. So lain kali gambar ni akan tukar kepada Indonesians. Kita akan buatkan Indonesian ramai-ramai KOL masuk, key online leader. Macam celebrity lah. Ini sementara guna Malaysian dulu. So, ini hanya satu example. So, lagi page. Ini ialah kita punya apa tu, perkongsian produk. Semua online. Ada material, ada apa tu, pertulisan, ada bagi produk-produk penelitian. Semua sudah bagi. Tak payah bapa-bapa, ibu-ibu sendiri pergi buat. You hanya sharing sahaja. So bagi tahu semua shopper, mereka buatkan satu perniagaan online yang senang. Okay. Lepas tu yang ini, mereka gunakan pasar malam. Bapa-bapa tahu Malaysia ada satu cara panggil pasar malam. Mereka jual-jual dekat area terbuka. So ini semua dia bagi semua taklimat-taklimat dekat sana. Mengajar mereka sebagai shopper. So cara-cara ni dia buat satu hari tak kurang daripada 200 tempat sekali Gus buat. Semua buatkan sendiri sebab kita ada lebih kurang dekat Malaysia sekarang PS tak kurang daripada 200,000 PS. 200,000. 200,000.
Okay. Itu Malaysia saja, Malaysia saja. Sekarang saya saya percaya Indonesia mesti 10 kali ganda. Ya, pasti. Betul. Pasti. Harus ya. Kalau tak ada 10 kali ganda, saya saya terjun. Okay? Saya terjun. Terjun ke pasar malam. Okay, yang next. Ini semua adalah berita-berita dari Malaysia yang menyatakan kita buatkan aktiviti-aktiviti dekat public, dekat masyarakat. Kita bukan sedut-sedut dekat hai-hai mana-mana, tak ada. Kita terang-terang dekat masyarakat. Kita buatkan semua berita-berita di newspaper. Kita bukan gunakan Facebook saja. So ini semua ialah example-example. Lain kali bila kita sampai Fingo Indonesia, kita akan buatkan kerjasama dengan Indonesia Media untuk buatkan liputan dekat Indonesia. Itu kita janji. Okay? Kita akan buatkan semua yang tahu Fingo dekat Indonesia. Lepas tu, next one Hazi. Okay, next one, Fingo Future. You nampak Facebook 15 tahun. Shopee guna 7 tahun, Lazada 7 tahun. Kita Fingo sekarang, kita tak tahu guna berapa tahun, tapi kita sudah ada lebih kurang 2 juta pengguna-pengguna. Setiap hari... Malaysia Fingo. Ini Malaysia saja, belum masuk Indonesia, belum masuk Thailand lagi. Thailand sekarang masih baru saja. Bulan tahun ni, bulan Januari baru start. Sekarang Thailand lebih kurang 600 PS satu hari. Oh. Tapi saya percaya kalau Indonesia start satu hari tak sampai 5,000, saya tak percaya. Keren. Ini soal sudah saya tahu satu hari boleh capai 1080. Senang saja. Oh. Itu yang kita nak harap buatkan tuan-tuan, apa tu bapa-bapa, sekian ada ibu-ibu boleh tolong. Okay. Yang lagi satu, itu ini ialah masa depan sudah sampai. Kita tunggu nak buatkan semat Alibaba 20 tahun dulu menolong China menukar daripada bawa talian kepada atas talian online, internet. Bagi dia pesat, bagi dia senang saja bagi usahawan-usahawan buatkan internet online sales. Kita nak buat ASEAN. Sebab tu kita cakap bila kita sampai Indonesia, kita nak buatkan platform ni untuk Indonesia. Fingo Indonesia dah Fingo Indonesia. Malaysia ialah Malaysia. Tetapi sebagai ATAM, kamu punya network tak mesti ia daripada Indonesia sahaja. Boleh datang dari Malaysia, Filipina, Singapura, daripada Thailand, Vietnam, mana-mana pun dekat ASEAN. Tak payah lagi join kalau satu negara baru buka. As long as you ada 80, mana-mana kita pergi, you masih 80. Itu yang kita nak sampaikan. So tak apa, ini PowerPoint untuk bapa-bapa sekian minggu ni baca, hafal ataupun you nak macam mana buat, tapi jangan tukar sampai saya ialah dialect selling, bapa sekian. Jangan tukar sampai macam dialect selling. Oh, so kita ialah e-commerce, e-dagang. E-commerce. E-dagang macam Tokopedia. Betul tak? Tokopedia. Tokopedia tu pun ada checkmark. Nama checkmark yang beli. So, kita dengan checkmark tak ada relationship. Kita dengan Alibaba tak ada relationship. Alibaba, Fingo. So, kita okay. So, tak apa, saya tak nak bagi tahu panjang lebar, tak apa. Nanti bapa-bapa, ibu-ibu sekian dia baca itu PowerPoint, tak faham, kita minggu depan kita boleh bincang. Okey tak? Okey. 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 Okey.